Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua murid tahun 3. Kita akan menyambung tajuk matematik hari ini untuk masa dan waktu dengan standard kandungan waktu dalam jam dan minit, perkaitan dalam masa dan juga kalendar. Baik, standard pembelajaran. Di akhir pembelajaran, murid boleh membaca dan mendapatkan maklumat daripada jadual waktu sesuatu aktiviti, membaca dan merekod waktu sebelum, semasa dan selepas sesuatu aktiviti. Menyatakan perkaitan minggu dengan hari, tahun dengan bulan dan minit dengan saat. Menukar unit masa melibatkan jam dengan minit dan minit dengan saat. Membaca dan mendapatkan maklumat daripada kalendar Masihi. Baik, murid-murid. Kamu lihat di sini. Mari sebut dan rekodkan setiap aktiviti ini. Ini adalah jadual bagi perkhemahan Perdana Sekolah Kebangsaan Idaman. Lihat di sini, masa diberikan 8 pagi, aktiviti berkumpul dan taklimat. Kemudian 8.30 pagi, kembara hutan. 11.30 pagi, aktiviti pertolongan cemas. 1 petang, makan dan rehat. 3.15 minit petang, berkayak. Dan 9 malam, aktiviti unggun api. Di sini, aktiviti berkayak bermula pada pukul 3.15 minit petang selepas makan dan rehat. Itu contoh. Sebut dan rekod waktu. Di sini ada jadual Hari Anugerah Cemerlang Sekolah Kebangsaan Idaman. Lihat atu cara ini. 7.30 pagi, ketibaan ibu bapa dan murid. 8 pagi, ketibaan tetamu kehormat. 8 suku pagi, bacaan doa. 8.20 pagi, nyanyian lagu negaraku dan lagu sekolah. 8.30 pagi, ucapan guru besar. 8.40 pagi, ucapan tetamu kehormat. 8.50 pagi, penyampaian anugerah dan sijil. 10.20 pagi, jamuan. 11 pagi, bersurai. Jadual ini telah disusun dengan baik dan teratur. Ibu bapa dan murid perlu tiba pukul 7.30 pagi. Selepas itu, ketibaan tetamu kehormat pada pukul 8 pagi. Majlis akan tamat pada pukul 11 pagi. Penyampaian anugerah dan sijil bermula pada pukul 8.50 pagi. Sebelum itu, pada pukul 8.40 pagi, ucapan tetamu kehormat. Kita boleh lihat daripada jadual ini. Di sini diberi contoh jadual acara sukan. Acara lari 100 meter waktunya ialah 10.25 pagi. Lari 200 meter 11.05 minit pagi. Lompat jauh 11.30 pagi. Lontar peluru 12 suku tengah hari. Tengok, dia kata acara pertama bermula pukul 10.25 pagi. Acara selepas itu bermula pukul 11.05 pagi. Lompat jauh ialah acara sebelum lontar peluru pukul 11.30 pagi. Bincangkan masa bagi acara yang lain. Nah, lihatlah kat sini, kamu boleh bincangkan. Okey, cuba yang ini. Lihat sebahagian jadual waktu kelas dan jawab soalan di bawah. Tulis maklumat dalam bentuk petikan. Okey, Isnin 7.45 hingga 8 suku pagi perhimpunan. Lepas tu 8 suku pagi hingga 8.45 pagi bahasa Inggeris. 8.45 pagi 9 suku bahasa Inggeris juga. 9 suku sampai 10 suku ialah matematik. Ini 1 jam lah kan. Okey, hari Selasa pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan 1/2 jam. Lepas tu bahasa Melayu 1 jam 8 suku hingga 9 suku. Kemudian sains 9 suku hingga 10 suku pagi. Okey. Hari Rabu, matematik bermula 7.45 hingga 8.45 pagi. Pendidikan kesenian 8.45 pagi hingga 10 suku pagi. Kat sini 10 suku hingga 10.35 pagi adalah waktu rehat. Jadi A, perhimpunan bermula pada pukul, lihat di sini, pukul 7.45 pagi. Kelas pendidikan kesenian tamat pada pukul, lihat pada hari Rabu, pendidikan kesenian bermula 8.45 tapi dia nakkan
Waktu tamat pada pukul 10 suku pagi atau 10.15 pagi. Okey. Perkaitan dalam masa, minit dengan saat. Lihat gambar rajah jam ni. Jarum saat ni yang halus ni yang panjang. Jarum minit ni yang panjang yang tebal tu. Kalau yang pendek tebal tu adalah jarum jam. Ini untuk jam analog. Yang ni digital. Ini menunjukkan nilai jam. Yang 30 ni untuk minit. Kalau yang kecil ni 05 ni menunjukkan saat. Kalau jarum saat ni bergerak satu pusingan lengkap, dia akan jadi 60 saat. Bila 60 saat ni, satu pusingan lengkap ni, dia jadi jarum minit tu akan bergerak satu senggatan. Sebab satu minit sama dengan 60 saat. Kat sini boleh kita lihat untuk jarum saat tu kalau dia bergerak ke, ke satu ni maksud 5 saat. Ke senggatan kedua ni 10 saat. Ke senggatan ketiga 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60 saat. Satu minit. Jadi jarum minit tu akan gerak ke angka satu. Bukan angka satu, maknanya satu senggatan. Kalau untuk pusingan saat yang kedua tu, yang kedua, jadi 82 minit. Yang ni satu kali pusingan 81 minit. Satu minit tu sama dengan 60 saat. Jarum minit bergerak satu senggatan ialah satu minit. Jadi 60 saat sama dengan satu minit. Boleh ingat . Okey, setengah minit sama dengan berapa saat? Kalau 60 satu minit tu 60 saat, kalau setengah minit bagi 2 lah. 60 bagi 2, 30 saat. Okey. Okey, kita lihat contoh kedua. Ibu merebus telur selama 4 minit. Nyatakan masa ini dalam saat. 4 minit. Kalau cara pertama ni, dia buat garis nombor. Jadi sifar saat ke 60 saat tu adalah seminit kan, sama dengan 60 saat. Kalau dalam minit kedua tu, 60 tambah 60 jadi 120 saat. Minit ketiga tambah lagi 60 saat jadi 180 saat. Minit keempat tambah lagi 60 saat ialah 240 saat. Atau cara kedua kamu boleh daratkan 4 minit darab 60 saat. Jadi ambil yang besar 60 saat tu ke atas, bawah tu 4. Jadi 60 darab 4, 240 saat. 4 minit sama 240 saat. Ibu merebus telur selama 240 saat. Okey, 360 saat. Nak tukar kepada minit. Kita tahu 60 saat sama dengan 1 minit. Buat jadual macam ni. 120 saat sama dengan 2 minit. 180 saat sama dengan 3 minit. Tambah lagi 60 saat, 240 saat sama dengan 4 minit. Tambah lagi 60 saat, 300 saat sama dengan 5 minit. Dan tambah 60 saat, 360 saat sama dengan 6 minit. Maka 360 saat boleh jadikan ataupun sama dengan 6 minit. Boleh juga buat dengan cara membagi 360 bahagian. Pun boleh juga. Dapat 6 minit. Jadi yang keempat ni, 200 saat berapa minit? Berapa saat? Kalau kat sini contoh diberikan 200 saat tu dia dah pecahkan. 180 saat tambah 20 saat. Sebab 180 saat tu sama dengan 3 minit. Dan 20 saat berbaki tu adalah dalam bentuk saat tu 3 minit 20 saat. 200 saat sama dengan 3 minit 20 saat. Kamu boleh bahagi juga sebenarnya, tunjuk dalam bahagi 200 saat, bahagi kepada 60. Jadi dia dapat juga nilai 3 minit 20 saat. Untuk perkaitan jam dengan minit, nombor 1 ni, 2 jam berapa minit? Setiap hari saya mengulang kaji selama 2 jam. Itu kan masa ini dalam minit. Tengok kat sini, 1 jam tu 60 minit. Kalau 2 jam tu 60 minit, tambah 60 minit, jadi 120 minit. 2 jam ialah 120 minit. Untuk yang soalan kedua, 180 minit ni nak tukar kepada jam. Cara pertama ialah diasingkan 180 ni jadi 60, 60, 60. Jadi 1 jam tambah 1 jam tambah 1 jam, 3 jam lah kan. Cara kedua boleh tolakkan. Daripada 180 tu, tolak 60. Maksudnya 1 jam. Jadi 120 tu, tolak lagi 60, 1 jam. Dapat baki 60, tolak lagi 60, jadi kosong, dapat 1 jam lagi. Jadi
Jumlah dia 3 jam juga. Atau cara ketiga, buat garis nombor. Asingkan macam tu tadi. Minit yang yang sifar minit ke 60 minit, 1 jam. 60 minit ke 120 minit tu dah jam kedua. 120 minit tambah 60 minit dari 180 kan. Itu adalah jam ke 3. Dari 180 minit sama dengan 3 jam. Jadi soalan yang ketiga ni, 140 minit nak tukar kepada unit jam dan minit. Jadi dia pecahkan kepada dua, 120 minit dengan tambah 20 minit. Sebab dia dah tahu 120 minit ni adalah 2 jam. 60 minit, 1 jam, 120 minit, 2 jam. Jadi yang selebih ni, dia biarkan dalam unit minit. Jadi jawapannya ialah 2 jam, 20 minit. Okey, kita teruskan untuk selesaikan beberapa soalan di sini. A, 20 sinar lengkap jarum saat ialah berapa minit? Kalau 1 pusingan lengkap jarum saat ialah 1 minit. Kalau 2 pusingan lengkap ialah 2 minit. 2 minit. Okey, tulis 2 je. Okey, kita lihat soalan B. B, 6 minit berapa saat? 1 minit berapa saat? 60 saat kan? Kalau 6 minit sama dengan 60 saat darab 6 minit. Jadi tengok sifar tu. Sifar darab 6, sifar 6 darab 6, 36. Jadi jawapannya ialah 360 saat. Jadi tulis kat sini juga 360 saat. Baik, lihat C, 480 saat nak tukar kepada minit. Tukar kepada minit berapa? Satu minit 60 saat. Jadi 480 mestilah bahagi dengan 60. Kita tengok sifir 6 ni, kita jadikan dia sifir 60. Sifir 60. Okey. Jadi bahagikan 4 bahagi 60 tak boleh. Jadi 48 bahagi 60 pun tak boleh. Tengok kat sini 480 ada tak? Jawapan ni ada. 480 kita bulatkan, hasil bahagiannya ialah 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 letak atas sifar. 8 darab 60 ialah 480. Tolakkan. Jadi sifar. Jadi 8 minit. Boleh kat sini 8 minit. Okey. Lihat C. Okey, C sudah selesai D. 310 saat nak tukar kepada unit minit dan saat juga bahagi 60. Okey, tengok kat sini ada tak yang hampir kepada 310. Yang paling hampir ni ialah 300. Yang keberapa ni? 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 5. Letak atas sifar. 5 darab 60 ialah 300. Tolakkan. Ada baki tak? Ada baki. 10. 5 minit. Banyak ialah 5 minit 10 saat. Yang baki ni ada dah dalam saat. Tulis kat sini 310 saat sama dengan 5 minit 10 saat. Okey, lihat E. E 5 jam nak tukar kepada minit. Kalau 1 jam 60 minit, 5 jam ialah 5 darab 60 minit. Jadi, letak 60 minit
Di atas. 5 di bawah. Okey, darabkan sifar darab 5, sifar 6 darab 5, 300. 30. Jadi 300 minit. Okey, jawapannya ialah 300 minit. Okey, kita lihat soalan F. F ialah 100 F. 120 minit nak tukar kepada jam bahagi dengan 60 minit. Sebab 1 jam 60 minit. Ini nak tukar minit pada jam bahagi 60. Cara dia. Okay. Kita sediakan dulu sifir 60. Cikgu ambil sifir 6. Cikgu letakkan sifar kat belakang. Yeah. Setiap sifir tu kita boleh letakkan sifar jadi sifir 60 sekarang. Jadi 1 bahagi 60 ialah tak boleh kan? Jadi 12 bahagi 60 pun tak boleh. 120 bahagi 60 ada tak sini? Ada. Jadi hasil bahagiannya ialah 2 letak atas sifar. 2 darab 60 ialah 120. Kita lihat ada baki tak? Ada baki tak? Tak ada. Jadi, sifar dua sifar, sifar dua dua sifar, pun sifar. Jadi, 2 jam. 2 jam jawapan. Okey, lihat G. G, 290 minit nak tukar kepada jam dan minit pun sama juga. Kena bahagi dengan sifir 60 sebab 1 jam 60 minit. Minit daripada jam. Bahagi 60. Jam kepada minit, darab 60. Macam tu aja. Jadi, tengok sini. 2 bahagi 60 tak boleh. 29 bahagi 60 tak boleh. 290 bahagi 60. Yang paling hampir ialah ni, 240. Dan hasil bahaginya ialah yang ke 4. 4 letak atas sifar ni. 4. 4 darab 60. 240. Kita tolakkan untuk dapatkan baki. Sifar tolak sifar, sifar, 9 tolak 4, 5, 2 tolak 2, sifar. Tulis pun tak apa. Jadi jawapannya dalam unit jam, 4 jam, dalam unit minit, 50 minit. Baki ni adalah sebagai 50 minit. Okey, boleh kat sini jawapannya 4 jam, 50 minit. Terima kasih ya. Baik, kita kenal kalender, semua orang dah kenal kalender sebab dekat setiap rumah ada kalender. Kalender ni kita nak tahu tarikh-tarikh penting. Contohnya, hari lahir kita, hari persekolahan, hari-hari perayaan, hari kebangsaan. Semua ada dalam kalender. Dalam setahun ada berapa bulan? Ada 12 bulan bermula Januari yang pertama, Februari kedua, Mac yang ketiga, April keempat, Mei yang kelima, Jun yang keenam, Julai ketujuh, Ogos ke-8, September ke-9, Oktober ke-10, November ke-11 dan Disember yang ke-12. Setiap bulan juga ada beberapa hari. Contohnya bulan pertama Januari ni ada 31 hari. Februari ada 28 hari untuk tahun biasa. Kalau tahun lompat dia ada 29 hari. Mac 31 hari, April 30 hari, Mei 31 hari, Jun 30 hari, Julai 31 hari, Ogos 31 hari, September 30 hari, Oktober 31 hari, November 30 hari dan Disember 31 hari. Ya. Kita boleh rujuk dekat kalender, kita nak tahu hari pertama bulan Mei. Bulan Mei, hari pertama, 1 Mei tu ialah hari Rabu. Kalau hari terakhir bulan September, 30 September kita tahu hari Isnin dan sebagainya. Tarikh ditulis lengkap macam ni. 7 April 2019, hari Ahad. 8 April 2019, hari Isnin. Ini adalah contoh-contoh tarikh ditulis. Dan kamu juga tahu bahawa ada 7 hari dalam seminggu. Tengok ke kalendar ni. Bermula hari Ahad.
Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat dan berakhir pada hari Sabtu. Okey, cuba ini. Jawab soalan berdasarkan kalendar 2019 di atas. Okey. A, berapakah bilangan hari dalam bulan Februari? Untuk bulan Februari tahun 2019 ada 28 hari. Apakah hari terakhir bagi bulan Disember? Hari terakhir bulan Disember ialah hari 31 bulan 12 ni hari Selasa. Hari terakhir bagi bulan Disember ialah hari Selasa. Okey? Okey, terima kasih dengan tontonan semua. Semoga anda semua faham apa yang cikgu terangkan. Hingga bertemu lagi di masa akan datang.